Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama saya Wan Muhammad Faizal bin Wan Muhammad Nasir, P113721, merupakan pelajar kelas GGC 8014 Kaedah Penyelidikan Kualitatif Dr. Ahmad Zamri akan menerangkan mengenai perbezaan empat paradigma kajian. Soalan pertama adalah berkaitan dengan perbezaan di antara positivisme, interpretisme, pragmatisme dan juga teori klinikal. Yang pertama kita lihat dari segi paradigma positivisme. Positivisme ini melihat satu sudut fenomena realiti untuk membuktikan hipotesis, melihat berkaitan sebab dan akibat, meramal berdasarkan teori kajian. Dia adalah lebih kepada penyelidikan kuantitatif yang mana kaedah kajiannya ialah berbentuk eksperimen, ujian korelasi yang mana boleh diperhatikan, diukur, dibuktikan dan ada elemen hubungan sebab dan akibat. Selalunya ia berhubung dengan data yang berbentuk nombor, analisis data secara statistik dan hasil kajian boleh digeneralisasikan terhadap sesuatu populasi. Manakala paradigma yang kedua ialah interpretisme, ia melihat daripada pelbagai realiti, analisis secara mendalam mengenai suatu isu, kajian aspek budaya, sikap tingkah laku manusia. Dia lebih kepada kualitatif yang berbentuk temu bual, analisis dokumen, pemerhatian, sampel yang kecil sahaja terlibat. Namun kita lihat kepada dari segi kaedah kajian, ia hasil pandangan perspektif individu dalam masyarakat, dalam lapangan kajian semula jadi secara natural. Dan bentuk data dalam bentuk perkataan, ya. Dalam bentuk perkataan ini kemudian dianalisis, ditranskripsi ayat-ayat melibatkan interpretasi oleh pengkaji, pelibatan secara kod mewakili kategori-kategori menghasilkan tema sehinggalah terbentuknya suatu teori. Dan hasil kajian interpretisme tidak boleh digeneralisasikan oleh kerana sampelnya yang sedikit. Paradigma yang ketiga yang dinamakan sebagai pragmatisme ialah fenomena yang ingin mengkaji realiti atau pengetahuan dan sentiasa ditafsirkan. Ia melibatkan alat atau instrumen yang terbaik dalam situasi tersebut. Pragmatisme adalah gabungan antara dua kaedah kualitatif dan juga kuantitatif, seperti contoh penyelidikan rekaan bentuk dan pembangunan atau dikenali sebagai DDR. Ya. Bentuk data adalah nombor dan perkataan. Analisis data secara triangulasi yang melibatkan perbandingan sudut gabungan data nombor dan perkataan dikaitkan bersama menghasilkan kategori dan tema yang sepunya saling menyokong antara satu sama lain. Dan hasil kajian lebih komprehensif kerana ia bercorak mendalam dan boleh disebarluaskan atau digeneralisasikan kepada populasi yang lebih besar. Dan yang terakhir, paradigma yang keempat ialah paradigma teori klinikal. Ia adalah pengetahuan realiti yang ditentukan oleh sejarah dan dia memahami penindasan golongan terpinggir. Paradigma teori klinikal ini adalah kaedah kajiannya adalah penyelidikan turut serta analisis sejarah dan bentuk data adalah berbentuk dokumen artifak maupun temu bual. Analisis data secara perkataan dan hasil kajian sekadar mewakili satu fenomena. Berkaitan dengan soalan yang kedua ialah apakah beza bentuk data di antara positivisme dengan interpretisme? Baik, berbincang mengenai bentuk data, positivisme data berbentuk numerical atau nombor sebagai contoh peratusan, mean, median maupun sistem pawai sebagai contoh markah skor dari borang soal selidik. Yang kedua, bentuk data bagi interpretisme, datanya adalah berbentuk perkataan, ayat ataupun gambar. Soalan ketiga ialah mengenai perbezaan kaedah kutipan data di antara positivisme dan juga interpretisme. Apabila kita membicarakan mengenai kaedah kutipan data ataupun data collection, positivisme ini menggunakan borang soal sidik sebagai alat instrumen kutipan data mengikut skala yang telah ditetapkan terlebih awal dan skor pada skala telah dijawab oleh responden ditukar kepada peratusan, mean maupun analisis statistik yang digunakan untuk menjawab persoalan kajian. Manakala interpretisme sering menggunakan data yang dikutip melalui temu bual, pemerhatian atau penganalisis dokumen yang berakhir dengan menghasilkan proses transkripsi iaitu proses menyalin semula data tersebut dalam bentuk perkataan ayat
yang berbentuk verbatim. Verbatim ini maksudnya ayat demi ayat. Dan kemudian soalan terakhir dan yang keempat ialah berkaitan dengan perbezaan di antara pendekatan induktif dan deduktif dan hubungan dengan positivism, positivism dan interpretivism. Pendekatan induktif dikaitkan dengan interpretivism ataupun berbentuk kualitatif. Kenapa dia kualitatif? Kerana induktif ini adalah daripada data spesifik. Data spesifik ini datang dari pemerhatian verbal atau visual umum tentang sesuatu fenomena yang mana ia akhirnya membentuk teori yang membentuk umum. Jadi induktif membentuk spesifik data pemerhatian kepada umum iaitu teori. Data daripada spesifik daripada temubual kepada umum iaitu teori. Jadi itu adalah induktif. Tidak dikaitkan dengan teori dan jarang tiada kerangka teoretikal atau konseptual. Manakala deduktif sering dihubungkan dengan positivism iaitu tafsiran paradigma positivism yang bersifat kuantitatif. Dia adalah satu bentuk umum iaitu mesti bersandarkan teori umum kepada bentuk pengesahan fenomena dalam bentuk nombor data. Sebab itu dia kata daripada umum iaitu deduktif umum kepada spesifik iaitu data nombor tadi. Jadi ia memerlukan pemalar atau variable dalam bentuk construct yang berdasarkan sandaran kerangka teori dan conceptual. Maka itulah keempat persoalan yang sering timbul bila membincangkan mengenai tafsiran-tafsiran atau paradigma dalam kajian pendidikan. Terima kasih.